3 tips macam mana kita nak buat orang lain suka dekat kita. Tips ni saya ambil daripada buku How to Influence and Influence People. Dan yang ni adalah part 2. Bila kita bercakap dengan someone tu kan, kita kena tunjuk minat kita. Macam mana nak tunjuk minat? Bila dia bercakap tu, kita dengar. Bila dia bercerita, kita cuba faham cerita dia. Dan bila dia cuba explain something tu, kita fokus betul-betul. Tunjuk yang kita betul-betul minat dan ikhlas nak dengar apa yang dicakap tu. Bila kita buat macam tu, orang akan rasa best bila bercakap dengan kita ni. Sebab diorang akan rasa diorang ni didengari dan difahami. Korang boleh baca sendiri dekat sini. Kita pasti akan dapat lebih ramai kawan dalam masa 2 bulan dengan menunjukkan minat pada orang lain berbanding dengan situasi di mana kita bekerja keras selama 2 tahun bagi membuatkan orang tertarik dengan kita. Nak lagi cepat dapat kawan ni kan, tunjuk je minat dekat orang tu bila orang tu say something. Saya bagi contoh dalam real life situation lah. Saya rasa mesti ramai yang experience benda ni. Contoh yang saya bagi ni in term of love relationship. Let's say ada someone ni, belum ni korang tak perasan pun kewujudan dia. Tapi lepas dia dah tunjuk minat dekat korang, dia bagi hint sikit-sikit yang dia tu suka dekat korang, korang macam automatik tersuka balik dekat dia. Okay? Padahal sebelum ni korang tak ada perasaan pun. Tapi bila dia buat macam tu, dia tunjuk yang dia care pasal korang kan. Tiba-tiba korang suka balik orang tu. Sebab tu ada ayat, kalau korang pernah dengar, you fell first but I fell harder. Something like that lah. Sama juga dalam mana-mana situasi lah. Kalau korang nak berkawan dengan siapa-siapa pun, korang just tunjuk je minat yang korang ikhlas nak berkawan dengan orang tu. Orang yang korang nak berkawan tu akan auto suka balik dengan kita. Show your genuine interest and then people will like you back. Yang tu yang pertama. Yang kedua, senyum. Dah berapa banyak lagu dah keluar cakap pasal senyum ni. Nak kata betapa besarnya kesan senyuman ni dekat dalam kehidupan seharian kita. Macam mana senyuman tu boleh mempengaruhi keadaan seseorang tu. Saya bagi contoh mudah lah. Let's say korang kena pilih antara 2 orang untuk berurusan. Yang seorang ni muka dia senyum je. Yang lagi seorang ni pula muka dia bengis. Dia baik je tapi muka dia bengis. So korang nak pilih yang mana? Yang senyum tu ke yang bengis tu? Of course korang pilih yang senyum tu kan. Tak payah tanya. Memang korang pilih yang senyum. Sebab korang rasa macam dia lagi welcoming daripada yang bengis tu. Even though yang bengis tu baik, tak kisah. First impression memang kita akan pilih yang senyum tu. Kita akan lagi suka berkawan dengan muka senyum tu berbanding yang bengis tu. Dalam buku ni kan dia share lah kisah seorang lelaki ni. Yang lelaki ni memang muka dia memang style bengis. Cakap pun sepatah 2 je. So one day tu dia pergi satu kursus ni. And dalam kursus tu dia ajar pasal senyuman lah. And dia minta semua orang dalam kursus tu praktis senyuman tu dalam masa seminggu. And then datang balik dan bagi tahu hasil dia. So yang lelaki muka bengis ni, dia try lah kan. Pagi tu dia duduk depan cermin and dia cakap, Bill, hapuskan kesedihan yang terpamer pada wajah kamu hari ini. Kamu mesti tersenyum. Kamu memulakannya saat ini. So pagi tu dia pergi breakfast dan dia mula praktiskan senyuman tu. Dia sapa bini dia dengan senyuman. And bini dia memang terkejut dan dia cakap dalam masa 2 bulan je, perubahan yang dia lakukan ni membawa lebih banyak kebahagiaan dalam rumah tangga dia berbanding dengan tahun-tahun sebelum ni. So dia praktiskan juga benda ni dekat pejabat dia. Dia senyum dekat penjaga lift, dekat orang jaga kaunter tepi jalan, senyum dekat orang-orang dekat pejabat dia. And yes, memang benda ni berjaya ubah kehidupan dia secara drastik. Dia cakap dia sekarang dah jadi lelaki yang jauh berbeza. Lagi bahagia, lagi kaya dan lagi mewah dalam persahabatan dan kebahagiaan. Orang nak lagi bahagia, nak lagi kaya, nak lagi mewah, memang kena start dengan senyum dulu. Nak yang jenis muka bengis tu kan, korang kena praktis. Try senyum and tengok apa perubahan yang terjadi dekat korang. Itu yang kedua. And then yang ketiga, korang kena ingat dan sebut nama bila bercakap dengan seseorang tu. Sebab apa? Sebab nama ni sebuah melodi terindah dalam kehidupan seseorang individu tu. Bila korang sebut nama masa tengah bercakap dengan seseorang tu kan, orang tu akan automatik dia akan lagi fokus dan attracted tu apa yang korang nak cakap tu. Tak percaya, korang kena try sendiri. Saya dah try dah and yes, nampak benda ni memang jadi. Contoh kan, instead of saying
thank you tau sebab dah tolong tadi. Cuba try masukkan nama. Contoh, thank you tau Happy sebab dah tolong tadi. Praktiskan benda ni dekat mana-mana situation. Cuba selitkan nama orang tu dengan natural. Bila korang buat macam ni, orang yang bercakap dengan korang tu kan, diorang akan rasa diri diorang tu penting, rasa wujud, rasa dihargai. And benda-benda ni semua akan buat diorang lagi suka untuk berkawan dengan korang. Benda ni simple je, tapi dia bagi kesan emosi yang sangat besar. Kat sini dia ada tulis, nama adalah alat ajaib yang dapat kita gunakan bagi berhubungan dengan orang lain. Nama setiap individu tu adalah nada yang enak didengari dan penting dalam apa-apa bahasa sekalipun. Memang tips-tips yang sangat best buatkan orang lagi suka dengan kita, lagi selesa dengan kita. And that is how you can win friends and influence people. Kalau korang nak dapatkan buku ni, boleh klik link produk yang saya dah tag dalam video ni.